Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Najib ucap terima kasih kepada semua. Kuala Lumpur bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak melahirkan rasa syukur dan tidak putus-putus mengucapkan penghargaan kepada semua pihak yang sentiasa menyokong dan mendoakan yang terbaik buat beliau dan keluarganya dalam mengharungi dakwaan kes mahkamah. Malah keputusan yang berpihak kepadanya dalam kes pindaan laporan penguditan akhir 1MDB dengan Mahkamah Tinggi memutuskan untuk melepas dan membebaskan beliau dan bekas CEO 1MDB Arul Kandakandasamy amat menggembirakan Najib. Perkara itu disampaikan oleh Peguam Bela Utama Najib Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah dalam sidang media khas. Kata Muhammad Syafi, Najib begitu teruja untuk terus berjuang dalam kes-kes yang sedang dihadapinya dengan semangat juang yang lebih tinggi selepas pengadilan besar buat beliau pada keputusan audit 1MDB.